Alhamdulillah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Jadi nama saya Muhammad Fadlul Latif bin Abdul Jamil, lahir di Pulau Pinang. Pernah menjalani pengajian di beberapa institusi agama di dalam negara dan luar negara, dan dah menamatkan hafazan Al-Quran pada umur 15 tahun. Kemudian melanjutkan pelajaran ke luar negara di Afrika Selatan, di Darul Ulum Zakaria Islamic University, habiskan degree di sana, pengajar Islam. Kemudian sambung ke Hadramaut dan menetap di Banting. Kita ada stable, Al-Khalifah stable, dan ada madrasah. Jadi alhamdulillah, capal Nabi SAW ni capal yang dah dilakarkan oleh para ulama, dan Nabi SAW memang mempunyai beberapa versi capal lah, sama macam kita punya rutin kehidupan harian kita. Kita pun ada beberapa pasang lah dalam simpanan yang dah disimpan dan yang ada termaktub dalam kitab. Pertama sekali, Nabi SAW, beliau ni kekasih Allah SWT, dan dalam Quran Allah SWT firman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Yang Nabi SAW ni tak akan bertutur, tak akan bercakap melainkan apa yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apa sahaja kelakuan perbuatan Nabi SAW, semuanya yang bertepatan dengan kehendak dan yang disukai, diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, termasuk fashion yang diperagakan oleh baginda SAW, imamah baginda SAW, jubah, kamis, dan semua yang termaktub dalam kitab, termasuklah capal. Dan capal ni yang diguna oleh Nabi SAW adalah dibuat daripada kulit lah, seperti mana yang termaktub dalam kitab. Juga ada disebutkan secara detail oleh di dalam riwayat macam mana rupa bentuk dan sebagainya. Capal Nabi SAW dalam museum pada hari ini di Topkapi, dan dalam simpanan beberapa tempat yang lain di Mesir ada tersimpan lagi capal yang memang dinisbahkan kepada Nabi SAW sehingga ke hari ini. Okey, produk capal finale, mereka tim capal finale ni, mereka ni anak-anak muda yang nak mendekati dengan sunnah dan nak mendekati dengan capal Nabi SAW. Salah satu sunnah Nabi SAW iaitu capal. Dalam zaman yang kita hidup sekarang ni, zaman fashion, dan in fact sebaik-baik fashion tu adalah fashion sunnah, fashion yang terbaik. Dan penggunaan kulit tu sendiri pun dianjurkan oleh Allah SWT dalam surah An-Nahl. Allah SWT sebut, kami menjadikan binatang ternakan, menjadikan bulunya, kulitnya untuk kamu, kegunaan kamu, perhiasan diri kamu di dalam kehidupan kamu yang sementara. Jadi di dalam mengamalkan anjuran Allah SWT, penggunaan capal finale ni kita nak bawa dalam masyarakat untuk kita lebih lagi rapat dengan Nabi SAW, dan juga dalam masa yang sama kita dapat ingat. Jadi idea anak-anak muda tim capal finale ni pun kita realisasikan dalam produk yang anda lihat sekarang ni lah. Okey, capal Nabi SAW memang dia unik. Kita tak nampak dalam sejarah mana-mana orang-orang yang masyhur ataupun yang ternama yang pakai ataupun guna capal, desain capal Nabi SAW. Kerana desain dia ni sangat unik. Desain capal Nabi SAW, kalau kita lihat, dia ada dua hibal. Dalam hadis dia sebut hibal lain, dia ada dua tali yang akan menahan jari dia, dua jari lah, jari telunjuk kaki dia dan jari tengah akan masuk di tengah. Jadi bila orang pakai capal, dia punya alignment berjalan dia akan lurus automatik bila dia pegang dua jari tengah. Jadi dua jari tengah akan masuk di dalam dua tali ni. Automatik kita punya kaki akan straight, sebab kalau kita masuk sini kita akan jadi gitu. Kalau kita masuk dua-dua, kita akan berjalan lurus. Itu sama dengan
macam kita nak berdiri dalam solat, kaki kita kena lurus menghadap kiblat. Kita tak boleh berdiri macam ni atau macam ni dalam solat. Jadi at the same time kita punya body punya alignment teratur, insya-Allah. Dua tali ni dia lebih kuat daripada satu tali, sebab masa tu Nabi SAW guna capal ni untuk berjalan jauh. Baginda SAW berjalan jauh, berdakwah melalui kawasan-kawasan berbatu, kawasan-kawasan yang berbukit, memanjat, dan dia perlukan tali yang kuat untuk hold. Lepas tu kulit, kulit yang baik untuk tahan ketahanan capal tersebut. Baik, saya juga terlibat dalam pembikinan ni, walaupun tak sepenuhnya, tapi semasa lawatan kita ke tempat-tempat pembikinan kulit, pilih kulit yang terbaik, kulit yang paling sesuai untuk pembikinan capal, dan bahagian-bahagian ni kita make sure yang dia betul-betul kuat dan tahan untuk digunakan, dan untuk lasak, untuk digunakan dan tahan lama. Kemudian dia punya weight pun kita ambil berat juga. Kita tak nak terlalu berat, jadi just nice, pakai ni. Capal finale ni memang kita buat persis dalam dia punya design ni. Dia punya sulaman-sulaman kulit memang kita ikut persis yang sama macam dalam simpanan, salah satu simpanan di museum. Ya, memang kalau kita Google, zaman sekarang ni kita Google je, kita tengok apa kesan penggunaan kulit untuk badan. Beberapa artikel pernah dibuat. Kegunaan kulit tu sendiri memang sangat sesuai untuk badan. Satu, sebab flexibility dia. Kulit ni dia tidak mengkongkong pergerakan kaki kita. Dia tak mengkongkong, dia akan ikut kita punya shape, bentuk kaki kita. Dan setiap orang bila pakai capal ataupun kasut yang kulit, lama-lama dia akan ikut kita punya bentuk kaki kita. Dia untuk kesihatan, of course lah, perjalanan darah. Dan kita boleh Google lah. Bagi saya, kita tengok artikel penggunaan kulit, the benefits of leather, using leather shoes ataupun leather wears. Kalau kita tengok detail, capal ni dia ada ring, 3 ring. Jadi ring ni dia punya function dia akan hold kita punya jari. Dia akan hold dia jadi kuat. Dan ring ni kita make sure dia betul-betul keras. Dia betul-betul kuat untuk hold. Tapi minta kalau boleh jangan main bola pakai ni. Sebab sangat-sangat dia, walaupun dia pembikinan dia kuat, dia bukan untuk sport, bukan untuk sport yang lasak. Dan ada ring yang besar ni untuk hold strap yang ada di sini. Memang sangat kuat untuk kita guna harian dan tahan lama. Dan daripada segi bentuk, kita memang gunakan bentuk yang terbaik yang ada dalam lakaran para ulama. Yang kita lihat sekarang ni, dia ada sharp point dekat depan. Ini dia lebih kepada protection. Kalau orang berjalan, dia protection bahagian depan kaki. Ini juga protection untuk ankle. Dan juga pada zaman tu mereka menunggang unta, kuda. Jadi ni at the same time dia guna untuk menggerakkan kuda. Kalau bahasa sekarang dia panggil spur. Jadi depan ni protection untuk bahagian depan. Tiap gerak-geri Nabi SAW bertepatan dengan apa yang Allah SWT suka, apa yang Allah SWT redha. Jadi Nabi SAW ni kekasih Allah SWT, dan kekasih itu dia akan pastikan setiap gerak-geri dia, pemakaian dia, dia akan pastikan yang kekasih dia tu suka dengan benda yang dia pakai, benda yang dia buat. Jadi apa yang kesukaan Nabi SAW, Nabi SAW make sure yang ini kesukaan Allah SWT. Jadi slipper ni pun di dalam riwayat memang hari ini kita tengok dah dijadikan logo capal. Itu sebagai respect kita, ta'zim kita kepada sunnah ataupun capal Nabi SAW. Yang mana Nabi SAW menggunakan capal ni juga untuk naik ke Isra' Mi'raj. Dan
ada tertulis dalam kitab bahawa Allah SWT memerintah Nabi SAW untuk naik dengan capal baginda SAW ke Isra Mi'raj tanpa menanggalkan capal, walaupun capal Nabi SAW itu dah sampai ke langit yang ketujuh. Jadi capal yang sangat besar lah, capal yang agung di sisi akidah umat Islam. Kita mengagungkan dan memuliakan, walaupun bukan hanya Nabi SAW, seluruh apa yang terkait dengan Nabi SAW kita kena muliakan. Kita boleh cakap replika capal Nabi SAW. Jadi kita kena ada respect lah. Respect bukan maksud saya kita tak boleh pakai, kita guna, tapi untuk ke tempat yang baik lah. Jangan kita guna untuk tempat maksiat. Sebab ni macam sama juga macam kita pakai serban. Kita pakai serban, kita pakai apa saja sunnah Nabi SAW, kita tak, kalau boleh elakkan pergi ke tempat-tempat yang tak sesuai. Begitu juga ada sebahagian ulama yang komen bahawa capal ni pun tak sesuai kita bawa ke toilet. Cuma tidaklah sampai ke darjah haram, itu tak adalah. Cuma out of respect kita cuba gunakan capal ni untuk ke tempat-tempat yang baik, tempat masjid, dan kita boleh guna untuk rutin harian, tak ada masalah. Capal yang kita buat ni, katalah satu orang dia beli capal ni, itu jadi milik dia. Bukan capal ni yang Nabi SAW pakai. Yang Nabi SAW guna adalah capal ini, capal yang mirip dengan capal Nabi SAW. Jadi dia jadi lain kalau capal Nabi SAW sendiri. Dan capal Nabi SAW itu memang kalau kita dapat, kita tak boleh pakai dia, kita kena letak di tempat yang baik. Tapi ini capal yang mirip sebagai kegunaan kita, kita boleh guna pada kegunaan harian kita. Macam yang saya sebut tadi, kalau dia guna capal ni nak ke toilet, takkan dia nak buka. Jadi dia teruskanlah, tak ada masalah. Jadi pergi toilet pun sunnah juga. Nabi SAW ajar kita masuk doa, keluar dengan doa, masuk kaki kiri, itu semua sunnah. Dan menyelamatkan guna daripada najis, kita pakai capal. Jadi itu tak ada isu yang besar. Bukan maksud yang mereka memuliakan itu capal Nabi SAW yang Nabi SAW pakai itu sendiri. Adapun capal ini adalah capal yang dibuat mirip dengan capal Nabi SAW. Jadi kita boleh guna, tak ada masalah. Okey, kulit dia, kelemahan dia tidak boleh terendam dalam air. Jadi bahagian bawah capal finale ni memang kita buat daripada rubber lah, supaya memandangkan negara kita ni negara yang basah, negara yang lembap. Jadi kita tak boleh nak buat fully leather tapak dia ni. Jadi sangat sesuai kalau kita guna rubber yang terpilih. Rubber ni pun memang kita buat khas untuk capal finale. Dan sponge yang ada ni di antara rubber dengan leather tu, iaitu untuk keselesaan bila kita guna. Dan dia jangan terendam. Dia splash tak ada masalah, splash macam jam lah. Kalau splash tak ada masalah, dia bukan water resistance. Kalau terendam kita boleh jemur, jangan direct panas. Sekali-sekala kita boleh guna krim atau wax atau minyak zaitun untuk kita refreshkan kulit ni. Sebenarnya kita punya kulit tu sendiri sebenarnya ada minyak dah. Bila kita guna tu, lagi lama kita guna lagi cantik, insya-Allah dia punya shining dia akan datang. Jadi sekurang-kurangnya setiap orang kena ada, ni salah satu sunnah. Sama macam miswak, setiap sunnah ada keistimewaan masing-masing. Miswak ada keistimewaan dia, kamis, imamah, setiap sunnah Nabi SAW tu ada keistimewaan, termasuklah capal yang Nabi SAW pakai. Dan setiap inci apa yang dipakai oleh Nabi SAW itu sebenarnya diperhati oleh para sahabat. Mereka rekod, mereka amalkan, mereka ikut. Dan begitu juga insya-Allah kita, walaupun kita tak dapat ikut 100%, kita dapat ikut berapa yang kita mampu, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkati kita semua, insya-Allah.